Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni guys aku nak buat lagi satu unboxing seperti yang dijanjikan. Ini dia Xiaomi 34 inch curve gaming monitor. Aku dah lama plan untuk upgrade monitor ni, since aku dah jual monitor lama aku. Dan inilah dia. Aduh, kotak ni berlubang pula. Kita cepatkan je lah video ni. Alright, so kita buka kotak ni and then kita tarik atas. Benda ni kena jaga, takut kan monitor tu terjatuh pula kan. Ok, kita nak buka dia punya manual book dulu. Memang standard lah, tak payah baca sangat lah. And dia ada kasih display cable. Ok, ini dia kaki dia, berat juga, kuat guys. Memang atot macam China ni macam murah-murah, tapi Xiaomi memang tak pernah menghampakan lah. Ini dia kaki dia pun memang solid, nampak tak? Dia ada dia punya lubang ni untuk dia punya hole kaki dia. Ok, and then ini dia monitor curve aku. Aku ingatkan dalam gambar macam kecil je, tapi bila pegang sendiri, hands on dekat sendiri, memang besar guys. Memang besar and berat. Ok, alright, let's go. Jom kita pasang monitor ni. Ok, kita start pasang dengan dia punya kaki dia dulu, dia punya leg dia. Ok, then baru kita pasang stand dia. Ok, senang gila kan nak pasang dia, sebab semua pakai clip. And then just pasang dia punya stand tu, dia terus clap. Ni dia pin dia. Pin dia ni untuk hole screw dekat bawah kaki dia ni. So kita pusing and senang sikit nak pasang lah kan. Biar cocok je pasang dekat dia punya bawah dia ni. Terus screw. Senang gila guys. Lupa nak bagi tahu korang, sebenarnya yang belakang dia ni ada instruction. Kalau korang nak simpan kabel atau nak sorot kabel kat belakang ni, memang tak nampak, boleh letak je, dia magnetic guys. Senang gila nak guna. Ok, jom kita letak kat workstation. Ok, not bad. Kita adjust out, kasih ngam dengan space. Boleh adjust turun naik. Ok, apa kata kita proceed macam mana rupa bila dah siap. Let's go. Alright guys, itu saja untuk video unbox kali ni. Aku harap korang enjoy, and jangan lupa untuk subscribe YouTube channel aku. If ada sebarang pertanyaan, korang boleh drop komen kat bawah, nanti aku akan reply. Okay guys, see you on the next video. Assalamualaikum, bye bye.